terperinci mengenai PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya akan dikeluarkan dalam masa terdekat. Oleh itu, pagi ini, jawatankuasa teknikal bersama dengan KKMM, KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia dan MKN telah bermesyuarat dan membincangkan SOP yang terperinci dan membentangkan kepada sidang MKN khas sidang khas MKN yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Antara SOP yang dipersetujui adalah seperti berikut. Saya tahu daripada semalam sehingga hari ini ramai yang keliru, terdapat banyak kekeliruan kerana malam tidak dijelaskan secara menyeluruh, cuma secara am je. Tapi hari ini saya dah janji akan bentangkan, maka inilah SOP-SOP yang telah dipersetujui di dalam mesyuarat khas MKN pagi ini. Yang pertama, PDRM tanggungjawab melaksanakan kawalan ke atas kawalan tempatan, kawasan tempat jangkitan dengan bantuan Angkatan Tentera Malaysia, APMM, APM dan RELA. Hanya dua orang saja yang dibenarkan keluar dari rumah bagi tujuan mendapatkan bekalan makanan serta keperluan-keperluan lain. Orang-orang individu yang berisiko tinggi dan kanak-kanak tidak digalakkan keluar ke kawasan awam, terbuka dan sesak. Pergerakan keluar masuk merentas daerah dan negeri yang melibatkan kawasan PKPB adalah tidak dibenarkan. Kecuali, ada kecualian. Walaupun tidak dibenarkan rentas daerah, rentas negeri, tetapi kita ada beberapa pengecualian. Yang pertama adalah bagi kes-kes kecemasan seperti sakit dan pengurusan jenazah di luar daerah dibenarkan, tetapi perlu mengemukakan permohonan pergerakan kepada pihak PDRM. Yang kedua, pekerja-pekerja dibenarkan merentas daerah dan negeri dengan syarat mereka mempunyai pas pekerja yang sah atau surat kebenaran daripada majikan. Saya tahu ramai yang mempunyai pas majikan, tetapi ada juga kadang-kadang kes yang melibatkan kad majikan tidak lengkap. Misalnya ditulis nama syarikat tapi tidak ada detail syarikat itu berada di mana-mana, di mana. Jadi untuk kes seperti ini saya mencadangkan supaya mendapat surat daripada majikan untuk mengesahkan mereka bekerja di syarikat tersebut. Bukan apa, untuk mengelakkan berlaku kesulitan sewaktu berdepan dengan sekatan jalan raya oleh pihak polis, tentera dan sebagainya. Bagi pekerja yang bekerja di dalam daerah yang sama, mereka tidak perlu mengemukakan surat majikan ataupun pas pekerja. Dan pihak kerajaan menggalakkan majikan membenarkan pekerja mereka untuk bekerja dari rumah. Jadi saya sebutkan tadi dari segi rentas daerah, rentas negeri. Ya, saya tahu ramai, walaupun Kuala Lumpur, wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Selangor dianggap satu zon, tapi ada pekerja daripada Shah Alam misalnya bekerja di Putrajaya. Jadi itu dianggap sebagai rentas daerah dan mereka perlu menunjukkan pas pekerja untuk keluar daripada daerah mereka. Kita juga tahu ada pekerja daripada Seremban yang bekerja di Putrajaya dan mereka boleh bekerja, meneruskan kerja berulang alik secara harian dan sebagainya dengan syarat mempunyai pas pekerja dan juga surat ataupun surat majikan yang mengesahkan. Perkara ini sebenarnya telah pun kita laksanakan waktu PKPB dulu, cuma kita mengulangi perkara yang sama. Bagi mereka yang perlu merentas negeri, yang perlu melalui negeri Selangor dan Kuala Lumpur, sebagai contoh,
mereka yang berkereta daripada Johor Bahru ingin ke Kedah misalnya, mereka perlu walaupun highway menggunakan apa nama highway utara selatan, dan mereka perlu cross menyeberangi negeri melalui negeri Selangor, dan akan ada, tentu saja akan ada sekatan jalan raya di setiap sempadan tersebut. Jadi oleh itu kita menasihatkan mereka supaya mendapatkan kebenaran daripada balai polis ataupun pondok polis berhampiran sebelum memulakan perjalanan, perjalanan bagi mengelakkan kesulitan sewaktu sewaktu melalui sekatan jalan raya ataupun SJR. Dan kita mencadangkan kepada pihak PDRM supaya membenarkan menggunakan online untuk memohon kebenaran tersebut. Individu yang menggunakan pergerakan udara, yang mana lapangan terbang semuanya berada di Kuala Lumpur dan juga Selangor, di wilayah persekutuan, di wilayah persekutuan dan Selangor, seperti KLIA1, KLIA2 dan Subang sebagai contoh, mereka seperti dulu juga perlu mendapat kebenaran daripada pihak PDRM. Jadi saya cadangkan sebelum membeli tiket penerbangan, eloklah dapatkan surat kebenaran terlebih dahulu bagi mengelakkan kesulitan.